Yeah. Kanan sini, putar terang. Oh, macam banyak nun berita. Nampak dah. Kan pa ayam nang. Eh, kau ni kan pa deh. ตัวมาเป็นตัวมากระโจนอยู่ป่ะโอเคอันนี้เอาไปเหมือนป่ะ Assalamualaikum. Kenapa ni? Macam apa yang dah lah hal jumpa? Kat bintan, kan bintan. Macam apa? Ah, mohon. เดินท้ายดิอันนี้สายตาย
Ron. But I am. I'm watching you can win the nana. How much we want to win the job? Too much. How much? You don't want to. Kai long yi ve ma ni vinh bê khai. Không mất. Chúng không được sức khỏe bạn. Rian. Rian. Kamu lemar ke mana? Mobi. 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 Run. Hello.